Ala, budak dua orang logang logang. Mana logang mana? Kalau-kalau. Ha ni kan tak main sana adik. Pergi main sana pula adik. Adik main sana apa tak? Main tu. Tunggu saya selo. Dah aja elok-eloklah. Ha pergi main. Ya. Oh adik. Baik adik selo-selo adik. Selo-selo. Selo-selo. Adik baik-baik adik. Selo-selo selo-selo. Ah ikut situ terus ha naik. Bandai. Dah. Dah jom. Ambil buih jangan naik tu dah ke bahaya. Bahaya ada orang naik gitu. Orang naik ikut tangga, orang naik ikut situ. Bahaya. Yelah, yelah. Galo-galo. Galo-galo, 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 galo-galo. Tante Bi. Tante Bi. Situ tak ada. Oh, cikgu pun tak ada dah. Cikgu. Semua balik dah. Ha? Siapa? Siapa? Bulan 2. Ha? Hari cuti pakai baju putih. Memanglah hari cuti pakai baju putih. Hari ni laju sangat oh. Tak boleh nak ikut lah. Ya, segala puji. Segala puji. Kakak, kakak sekali. Kakak baca Fatihah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lekat kakak. Alhamdulillah. Buat sikit. Baca lagi. Keluar Allah. Dah cukup.